Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabris Glen. Adakah Rafizi Ramli ini merajuk lagi? Dia dilaporkan bercuti, tapi ada yang kata dia berhenti. Tapi tak kira lah dia bercuti ke, dia berhenti ke, dia apa ke, projek-projek dia tu janganlah lepas tangan saja. Padu apa cerita? Vendor Rahmah apa cerita? Hei, entahlah budak ni. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tak ada angin, tak ada ribut, tak ada apa. Tiba-tiba pula bertiup satu spekulasi betapa Rafizi Ramli telah meletakkan jawatan dekat kabinet. Letakkan jawatan selaku Menteri Ekonomi. Di mana jesas disuisi itu timbul selepas Rafizi Ramli tidak menghadirkan diri dalam mesyuarat kabinet pada hari Rabu yang baru lepas. Dan dilaporkan juga Rafizi ini dikatakan bercuti. Namun ada juga yang kata yang Rafizi ni tak bercuti. Sebaliknya dia ni memang betul-betul berhenti, tak tahulah sebab apa tuan-tuan dan puan-puan -pang sekalian. Dan kalau nak ikutkan, benda bercuti oleh Rafizi ini bukan satu benda baru tau. Dia pernah buat benda ini satu ketika dahulu, iaitu pada tahun 2018 ketika beliau kalah kepada Datuk Seri Azmin Ali dalam pemilihan timbalan Presiden PKR pada ketika itu. Cumanya kali ini, beliau bercuti dilaporkan. Kenapa? Kerana ramai sekali orang-orang beliau kalah dalam pemilihan PKR yang sedang berlangsung pada ketika ini. Jadinya sekarang ini, Rafizi ini seolah-olahnya macam setiap kali kalau benda itu tidak menyebelahi beliau, kalau benda itu beliau macam tak suka ke, beliau tak syok ke, beliau terasa hati ke apa-apa ke, beliau akan bercuti ataupun akan menghilangkan diri tetapi tuan-tuan dan bosclan perkara itu telah dinafikan oleh salah seorang menteri yang enggan dikenali namanya seperti mana yang telah dilaporkan oleh Malaysia Kini di mana Malaysia Kini telah melaporkan menteri itu memberitahu kepada Malaysia Kini betapa Rafizi ini bukannya berhenti dia tidak melepaskan jawatan dan dia juga tidak digugurkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim sebaliknya blog ini sedang bercuti Bercuti kerana apa? Tidak pula diberitahu. Tetapi Rafizi dikatakan akan kembali dalam masa yang terdekat ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. So, kata menteri itu tak payah saya risau lah. Itu semua spekulasi. Itu semua benda tak betul. Rafizi hanya bercuti sahaja. Tetapi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Pelik gila di saat kerajaan tengah menang dekat air kuning, di saat konon-kononnya begitu banyak sekali pelaburan baru yang masuk, di saat sekarang ini konon-kononnya ekonomi negara sedang menuju ke arah pemulihan walaupun baru je pun satu minggu baru daripada beberapa puluh minggu yang kita punya equity outflow je kan. Tengok-tengok Rafizi boleh pula bercuti. Dan kebetulan lagi sekali, Rafizi bercuti seperti mana saya sebutkan tadi, di saat ramai orang-orang yang beliau letakkan ataupun at least orang-orang yang dikatakan camp beliau kalah dalam pemilihan PKR yang sedang berlangsung pada ketika ini di mana benda ini macam mana saya sebutkan tadi beliau pernah buat benda yang sama pada tahun 2018 beliau telah one-on-one -on -one menentang Datuk Sri Azmin Ali untuk jawatan timbalan Presiden PKR pada pemilihan tahun tersebut dan of course kita semua tahu yang Rafizi telah kalah lebih kurang dekat 10,000 undi kot di tangan Azmin Ali Rentetan dari itu, Rafizi telah mengambil keputusan untuk bercuti dan berehat dari politik sehinggalah beliau tiba-tiba mengumumkan comeback menjelang PRU yang ke-15 pada tahun 2022. Tak ingat dunia, tuan-tuan dan puan sekalian. So pelik juga perangai Rafizi ni kan. Dia ni macam kuat sangat merajuk masalahnya. Kalau dia kalah ke, orang dia kalah ke, apa-apa ke, kalau benda itu tak kena dengan selera dia ke, ataupun benda yang menjadikan dia ke apa-apa ke, beliau langsung bertidak melarikan diri tak nak berhadapan dengan situasi tersebut. Nampak gaya macam itulah. Dan capan beliau dekat X yang telah beliau tag Nik Nazmi ni, memang menampakkan lagi sikap beliau. Tak tahulah sama dia beliau ini troll ke atau cakap betul-betul ke apa-apa ke, tetapi apa yang beliau tulis, beliau kata, tidak seperti Nik Nazmi, saya hanya muncul pada ketika gembira sahaja. Tak tahulah sebab apa kan. Tetapi itulah wayarak fizik. Seandainya kalau anda ini bercuti kerana anda memang tak puas hati ataupun rasa kecewa kerana pasukan anda kalah ketika pemilihan PKR ini, maka saya nak beritahu anda, kalah menang itu adat bertanding. Kalau anda asyik nak menang saja 24 jam kan, anda jangan jual politik. Anda main game bola, lawan dengan komputer, difficulty yang paling mudah. InsyaAllah anda akan menang sepanjang masa. Termasuklah menang World Cup sampai 20 juta kali pun, anda pasti akan menang. Tapi kalau anda masuklah dunia politik dan of course anda melawan orang itu, melawan orang ini sebagainya, pasti anda akan bertemu dengan kekalahan. Bahkan bukan sekadar kekalahan dalam pemilihan PKR, anda juga berpeluang dan juga berpotensi untuk kalah dekat kerusi Parlimen Pandan yang anda pegang sekian lama. Sebab apa? Sebab inilah adat politik Wahai Rafizi. Tak semestinya anda ni power dekat luar atau orang nampak anda hebat dan sebagainya. Menteri ekonomi yang hebat lah, seorang yang berwawasan lah, raja formula dan sebagainya tak semestinya orang parti anda pun suka ke anda. Mungkin ada dalam kalangan parti anda itu yang tak berapa gemarkan anda. Dan kalau tidak menjadi kesalahan saya lah kan, terdapat desas-desus juga betapa kem anda ini tidak disedangi dan tidak begitu dirusui oleh presiden parti anda sendiri. Sebab ialah sejak dahulu lagi merupakan satu open secret betapa Datuk Seri Anwar Ibrahim memandang anda sebagai pencabar beliau. Dan of course lah kita dapat lihat sekarang ini Memang terdapat satu gerakan Untuk menaikkan Nurul Izzah Anwar Sebagai tim badan presiden PKR Sejauh mana benarnya perkara ini Saya pun tidak pasti sebab basically itu bukan parti saya lah kan Memang kita dengar desa-desus Tapi idok lah kita nak bagi tahu secara detail Ya tak? Tetapi itulah hadirah fizik Sekarang anda telah bercuti Ataupun at least dikatakan sedang bercuti dan sebagainya Tak tahu lah betul anda bercuti ataupun anda berhenti Tetapi macam saya katakan pada awal video tadi Tak kiralah sama ada anda ini bercuti ke ataupun anda ini berhenti ke atau anda ada sabbatical ke ataupun anda ada MC ke ataupun anda buat annual leave ke ataupun anda buat emergency leave ke ataupun tiba-tiba anda hilang pergi ke mana ke anda suluk ke anda pergi khurush ke apa-apa ke yang penting anda jangan lepas tangan akan segala projek-projek anda yang telah anda gariskan ataupun yang telah anda buat sekian lama yang sekarang ini macam tergantung yang paling besar berkenaan dengan padu apa cerita padu? Sampai sekarang, diesel dah pun ditarik subsidinya dan Ron 95 pun bakal ditarik subsidinya pada pertengahan tahun ini. Tetapi kita tak nampak langsung kerajaan kita menggunakan padu untuk memastikan yang macam mana pemilihan rakyat untuk dapat dasar subsidi dan sebagainya digunakan. Tak nampak langsung fungsi padu itu. Sebaliknya kerajaan menggunakan budi di mana untuk menggunakan budi mereka terpaksa daftar lain. So selama ini orang duk daftar padu sana, padu sini sampai kena tindakan tata tertib lah, kena surat tujuan sebab sebab tak daftar padu dan sebagainya. Apa gunanya mereka buat semua itu? Apa gunanya intimidasi terhadap mereka yang tidak mahu mendaftar padu? Apa guna segala ugutan-ugutan yang anda buat sekalian lama. Konon-kononnya kalau tak daftar padu tak akan dapat menikmati subsidi lah. Itulah ini dan sebagainya. So sekarang ini, subsidi telur pun telah ditarik balik dan akan ditarik sepenuhnya pada 1 Ogos nanti. So adakah padu akan digunakan untuk menentukan siapakah yang layak untuk membeli telur bersubsidi ataupun langsung tak ada subsidi dah lepas ni? So sekarang ini, padu itu anda gemar-gemburkan sebagai satu penyelesaian kepada segala item yang berlaku dalam negara kita ini untuk memastikan yang golongan sasar akan dapat bantuan seperti mana yang sepatutnya, golongan yang maha kaya sebagainya tidak akan mendapat bantuan tersebut. Tetapi macam saya katakan -kata tadi, padu tidak digunakan langsung oleh kerajaan. Sia-sia. Berapa juta dia punya belanja? 85 juta ringgit untuk tempoh 3 tahun. Seperti mana yang telah didedahkan dalam parlimen oleh siapa? Oleh anda sendiri, Wai Rafiz Ramli. Jadi sekarang ini, anda jangan lepas tangan. Padu itu dah makan duit rakyat hampir 90 juta. So takkanlah benda tu macam burn macam tu je kan Dan sekarang ini dah masuk ke tahun yang kedua Padu itu betul-betul dilaksanakan So kita tak nampak pun apa hasilnya Itu mau cerita padu Belum cerita lagi tentang vendor-vendor rahmah Yang kelihatannya macam hidup segan mati tak nak Sebagai contohnya kan Baru-baru ini saya ke KL Sentral Kerana saya hendak menaiki kereta api Pulang ke kampung ketika Hari Raya Adi Fitri Tengok-tengok dekat vendor itu pun ada tu vendor tau Dia dekat depan uh, 7-Eleven tu kan ini eskalator, and then nama sedalam tu ada nak pergi toilet sebagainya depan ini S11 tau so di sebelah tangga eskalator itu ada satu vendor nasi lemak kepunyaan seorang gadis saya tak ingat apa dia minta maaf tetapi vendor tu kosong langsung tak ada item dalam tu, langsung tak update dan kita tahu juga sejauh mana kejayaan perlaksanaan vendor-vendor rahmat ini ataupun sekadar satu gimmick untuk menunjukkan betapa konon-kononnya anda selaku ekonomi anda telah buat kerja ataupun semua apa yang anda gariskan sama ini hanyalah merupakan satu penyedap halwa telinga saja sekadar untuk memastikan anak-anak papa ada something untuk dibanggakan tetapi hasilnya yelek tak ada langsung tak ubahkan apa-apa hasil jadi tuhai rafizi macam saya katakan tadi sebelum anda nak bercuti ke anda nak berhenti ke nak bersara ke apa ke Tolong pastikan yang anda tidak lepas tangan akan segala benda projek-projek yang telah anda gariskan selaku menteri ekonomi. Belanja untuk semua itu bukannya murah dan belanja itu menggunakan duit rakyat, duit aku, duit semua orang kat luar sana, bukannya menggunakan duit poket anda. Jadi anda kena bertanggungjawab, jangan hilang macam itu saja. Kalau anda bercuti, tolong cepat balik dari bercuti Kalau anda berhenti, tolong yutan balik, jangan berhenti Bukan kerana rakyat sayangkan anda, bukan kerana saya rasa anda buat kerja dengan bagus Tetapi saya tak nak anda melepaskan diri dan juga melepaskan tangan daripada dipertanggungjawabkan Berhubung dengan segala projek-projek besar yang anda buat tetapi langsung tak nampak hasil ini secara asasnya ada faham warna fizik, tidak kira anak siapa, walaupun saya nak cakap macam ni, saya tak peduli anda kena consider balik. Jangan bercuti lama-lama, jangan berhenti lama-lama. Tolong bertanggungjawablah dengan apa yang pernah anda lakukan, apa yang telah anda gariskan, apa yang telah anda laksanakan. Sebab apa? Sebab itu ialah duit rakyat. Ada faham? Tanya, kamu raja formula, mana formula kamu? Memang bahlul, formula tengah berjalan lah bodoh. Bodoh! Kecil-kecil tak ada mampus. Sebenarnya besar menyusahkan orang Dah tua pun bodoh Memanglah kita orang kerajaan Yang jadi sekarang ni formula lah tu